Hai semua dan selamat datang. Anda mesti dah biasa sangat tengok bayangan ikonik yang satu ni kat langit Kuala Lumpur kan? Tapi pernah tak anda terfikir apa sebenarnya kisah di sebalik pembinaannya yang pecah rekod tu? Atau kontroversi yang tengah hangat pasal masa depannya? Ha, hari ni kita akan selami kisah Menara KL, sebuah mercukanda yang jauh lebih mendalam daripada sekadar pemandangan yang indah. Ya, yeah, ia memang menara telekomunikasi ketujuh tertinggi di dunia. Tapi apa sebenarnya cerita di sebalik gergasi konkret ni? Percayalah, ia bukan sekadar bangunan tinggi biasa. Ia adalah sebuah mercu tanda dengan sejarah dan fungsi yang sangat unik. Ketinggiannya mencecah 421 meter. Dengan ketinggian macam ni, ia bukan saja berdiri megah di Malaysia, tapi juga di persada dunia. Nak bayangkan tak betapa tingginya tu? Ia lebih kurang macam 90 buah kereta yang kita susun menegak. Ini yang meletakkan Menara KL dalam senarai menara tertinggi global. Satu fakta yang patut kita banggakan, kan? Baiklah, jom kita tengok apa yang kita akan bincangkan. Mula-mula, kita akan lihat macam mana ia boleh jadi ikon. Lepas tu kita selami pembinaannya yang luar biasa dan kita dedahkan apa lagi fungsinya selain untuk tengok pemandangan. Kemudian, kita sentuh sikit pasal kontroversi pemilikan yang hangat diperkatakan dan kita akan akhiri dengan beberapa angka yang menarik. Jom kita mulakan. Okey, pertama sekali statusnya sebagai sebuah ikon. Cuba sebut Kuala Lumpur. Selain menara berkembar, imej inilah yang terus muncul dalam kepala kita kan. Sejak ia dibuka, ia dah jadi macam simbol visual yang tak dapat dipisahkan dari ibu negara kita. Jadi, apa sebenarnya Menara KL ni secara rasminya? Ia adalah sebuah mercu tanda telekomunikasi, pelancongan dan juga kebudayaan. Sejak dibuka pada tahun 1996, tujuan utamanya ada dua. Satu, untuk tingkatkan kualiti penyiaran radio dan TV. Dan yang kedua, untuk jadi tarikan pelancong bertaraf dunia. Sekarang, jom kita masuk bahagian yang paling menarik, macam mana ikon ni dibina. Proses pembinaannya bukan saja besar-besaran, tapi ia juga satu keajaiban kejuruteraan yang betul-betul memecah rekod pada zaman tu projek mega ni memang bergerak dengan sangat pantas. Ia bermula dengan majlis pecah tanah pada tahun 1991. Menjelang 1993, asasnya dah siap. Dan setahun kemudian, pada 1994, ia dah pun mencapai ketinggian maksimum. Akhirnya, pada 1 Oktober 1996, Menara KL dirasmikan dan dibuka kepada seluruh dunia. Dan ini satu fakta yang memang gempak untuk bina tapak asasnya saja, sebanyak 50,000 meter padu konkrit telah dituang secara berterusan selama 31 jam. Bayangkan, lebih dari satu hari suntuk lori-lori konkrit berbaris tanpa henti. Proses ini telah mencipta satu rekod baru dalam sejarah industri pembinaan Malaysia. Tapi kan, di tengah-tengah semua kehebatan kejuruteraan ini, ada satu cerita yang cukup menyentuh hati. Para pembina sanggup ubah sedikit lokasi menara dan belanjakan hampir setengah juta ringgit hanya untuk selamatkan sebatang pokok jelutong yang dah berusia 100 tahun. Ini menunjukkan satu komitmen yang luar biasa terhadap alam sekitar walaupun dalam sebuah projek gergasi. Menara ni bukan sekadar tempat untuk kita bergambar cantik-cantik tau. Ia sebenarnya sebuah struktur yang hidup dan memainkan macam-macam peranan penting. Jom kita tengok apa sebenarnya yang berlaku di dalamnya. Fungsi dia memang pelbagai. Ia adalah nadi utama untuk penyiaran TV dan radio. Ia juga tempat penting untuk mencerap anak bulan bagi kalender Islam kita. Dan sudah tentulah ia destinasi wajib pelancong dengan dek pemerhatian 360 darjah dan restoran berputarnya yang popular tu. Malah ia juga jadi gelanggang sukan lasak macam larian munaiki tangga tahunan. Namun di sebalik segala kemegahannya, masa depan menarik KL kini diselebungi tanda tanya. Timbul satu kontroversi pemilikan yang telah mencetuskan perdebatan hangat di seluruh negara. Inilah puncanya. Pengurusan menara ni yang sebelum ini di bawah anak syarikat Telekom Malaysia, sebuah syarikat berkaitan kerajaan, telah dipindahkan pada tahun 2022 kepada siapa? Kepada sebuah syarikat swasta yang tak ramai orang kenal, iaitu Hydroshop Sendirian Berhad. Peralihan sebuah aset negara yang menguntungkan kepada syarikat swasta inilah yang telah menimbulkan pelbagai persoalan dan isu ni bukan calang-calang ya. Ia cukup serius sehinggakan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia atau SPRM telah pun membuka siasatan. SPRM sekarang ni sedang menyiasat kalau-kalau wujud unsur-unsur rasuah dalam proses pemindahan ni. Ini menunjukkan betapa seriusnya isu yang sedang berbangkit. Jadi, apa pula alasan rasmi yang diberikan? Menurut Telekom Malaysia, keputusan untuk tidak menyambung konsesi itu adalah disebabkan oleh perubahan fokus perniagaan Menara KL itu sendiri. Daripada telekomunikasi, ia dah lebih tertumpu kepada sektor hospitaliti dan pelancongan. Okey, sebagai penutup, jom kita bedah Menara KL ni dari sudut pandang yang berbeza, iaitu mengikut nombor supaya kita dapat faham strukturnya dengan lebih baik lagi. Cuba bayangkan, menara ni macam ada 5 blok binaan utama. Semuanya bermula dengan tapak asas yang sangat kukuh di bawah tanah. Atasnya pula adalah bangunan pelancongan, kemudian batang menara yang tinggi menjulang diikuti oleh kepala menara yang ikonik itu dan di puncaknya tiang antena yang memancarkan isyarat ke seluruh lembah kelang. Jadi, kat mana kedudukan Menara KL kalau nak dibandingkan dengan menara-menara lain di dunia? Walaupun ia tak setinggi Menara CN di Kanada atau Oriental Pearl di Shanghai, ia tetap berada dalam liga yang sama. Ia berdiri megah sebagai salah satu menara telekomunikasi paling ikonik di planet ini dan ini membawa kita kepada persoalan terakhir adakah menara KL ini sebuah simbol kebanggaan negara yang perlu kita lindungi bersama atau ia sekadar sebuah aset komersial jawapan kepada soalan inilah yang akan menentukan naratif menara ini untuk generasi akan datang kisahnya masih belum berakhir